Ekim FM, terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali bersama dengan saya saat ini, Siti Rohani Surani menerusi rancangan halal profesional dari setiap hari Rabu antara 3 hingga 4 petang dan minggu ni tajuk yang menarik, uh, sebut tentang collagen, oh, orang perempuan suka sangat ni kalau sebut tentang collagen ni uh. tajuk kita tentang collagen marine sumber halal dan mesra alam untuk kesihatan, untuk itu bersama dengan tetamu saya, iaitu Dr. Farah Izana Abdullah merupakan pegawai penyelidik dari Institut Penyelidikan Produk Halal IPPH Universiti Putra Malaysia UPM di Kunti ini. Assalamualaikum Dr. Farah. Waalaikumsalam Siti. Saya terima kasih penuhi jemputan saya. Ya, untuk itu juga sebelum kita bermula sembang panjang tentang kolagen ni, ya, tentunya saya nak ajak anda untuk tonton sekali kami di AB Live kami typekan perkataan IKIM FM Live untuk mulihkan anda menontonnya. Okey, sebut tentang kolagen, benda yang penting sangat ya. Dan kita semakin meningkat usia, makin berkurangan kolagen dan ada banyak sebenarnya jenis kolagen di pasaran tapi siapa tak tahu yang masa tu elok ni kan, yang buatan ke, yang merin ke, itu kita bincangkan hari ini. Okey, tajuk yang kita sebutkan tadi tu, Dr. Farah tentang kolagen merin hadirin semua halal dan mesra alam untuk kesihatan. Okey. Bila sebut tentang ni mungkin di awal ini apa yang doktor nak katakan tentang tajuk ni silakan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Uh, terima kasih Siti dan Radio Ikim Selamat kerana nyawa. menjemput saya pada hari ini. Terima kasih kembali. Uh, saya Dr. Farah Izana binti Abdullah daripada Institute Institut Penyelidikan Produk Halal, okay. Universiti Putra Malaysia akan berkongsi dengan pendengar pada hari ini. Uh, satu tajuk yang menarik iaitu Collagen Marine, uh -huh. Sumber Halal dan Mesra Alam untuk Kesihatan. Yeah. Jadi, ya, Siti, sebelum saya mengupas dengan lebih lanjut mm -hmm. mengenai potensi dan manfaat Collagen Marine ini, eloklah juga kita fahami terlebih dahulu mm -hmm. apakah yang dimaksudkan dengan Collagen itu. Ya, yeah. ah. apa dia? Jadi, mm. kan... Kolagen ni dia adalah sejenis protein struktur okay. yang sangat penting dalam tubuh badan manusia. Okey, kolagen ini kan dia berfungsi sebagai satu komponen yang utama yang memberikan kekuatan, kestabilan Aha. dan juga keanjalan wow. kepada tisu-tisu mm -hmm. seperti kulit, mm. uh, tulang, tendon, mm -hmm. ligamen yeah. dan juga rawan. Saya. Ah, jadi kan dalam tubuh manusia ni kan kolagen ni dia merangkumi kira-kira 30% daripada jumlah keseluruhan protein yang ada dalam badan. Dari segi struktur pula, kolagen uh, ni pula dia tersusun dalam bentuk kita namakan dia sebagai triple helix Aha. ataupun tiga rantai polipeptida yang berpintal secara stabil yang memberikan sifat mekanikal dan kestabilan yang tinggi kepada tisu-tisu badan. Jadinya macam mana tisu ini dihasilkan pula? Mm -hmm. Ah, dalam badan kita ataupun badan haiwan ni, kolagen dihasilkan oleh satu jenis sel khas dalam tisu haiwan okay. yang kita namakan dia sebagai fibroblast. Ah. ah. jadinya untuk menghasilkan kolagen, badan kita memerlukan juga beberapa bahan mentah yang lain okay. seperti asid amino, mm. vitamin C dan juga beberapa mineral penting yang lain juga. Okey. Sebab itu, sebab itu kita selalu dengar orang kata uh, vitamin C penting untuk kulit. Ya. Yeah. Sebab ha? tanpa vitamin C, badan susah nak menghasilkan kolagen dengan baik. Nah, ya. Yeah. Uh, jadi, apa pula fungsi dan manfaatnya kolagen ni pada badan manusia? Mm. Jadi kolagen ini sebenarnya dia mengekalkan keanjalan dan kekuatan kulit. Okey, menguatkan sendi dan tulang. Ya. Membantu pemulihan luka uh -huh. dan juga menguatkan rambut dan juga kuku. Saya. Ah. ah, itu. So, Aha. Okey, right. Itu asetim. Okay. Itu dulu. Yeah. Itu yang dimasukkan dengan yeah. Collagen. Yeah. Mm. Ah, menarik sangat. Okey. Okey, ada macam saya sebutkan tadi dengan Dr. Farah pendedangan penunjuk GMFM, ada banyak jenis collagen. Ada marine, ada haiwan kan. Dia buat daripada semua haiwan. Jadi apa yang membezakan collagen marine dengan marine ni maksudnya ko collagen kol, kol, daripada lautan lah kan. Okay. Ya, betul. apa beza yang membezakan collagen marine dengan collagen haiwan darat dan mengapa ia semakin popular dalam industri halal. Dr. Farah. Ah, Siti, kalau kita cakap Saya. tentang kolagen, uh -huh. ramai orang akan kenal kolagen yang sumbernya daripada haiwan darat. Betul. Seperti lembu, kambing hmm. dan juga tak kurang juga daripada sumber hinzir yeah. Tapi sebenarnya ada satu lagi sumber kolagen yang semakin popular, hmm. iaitu kolagen marine. Kolagen merine kita dapat daripada sumber laut seperti ikan, udang, ketam. Uh -huh. Aa, dan menariknya apa tentang kolagen merine ni, uh -huh. struktur kolagen merine ini sangat serupa dengan kolagen dalam badan manusia. Uh. Aa, sebab itu badan kita lebih mudah untuk serap kolagen merin berbanding dengan kolagen yang berasal daripada haiwan darat. Hmm. Kolagen merin ini juga ada kelebihan lain, Siti. Saya. Ha, iaitu ia dapat terurai pada suhu yang lebih rendah. Hmm. Ini membuatkannya sangat sesuai untuk digunakan dalam produk kesihatan hmm. dan juga kecantikan. Macam suplemen kulit ha? dan juga untuk rawatan sendi. Saya. Dari sudut halal pula kan, hmm. ha, kolagen merin lebih senang diterima. Sebab ikan dan hidupan laut tidak ada isu-isu syarak. Ah, Macam yeah. lembu, kambing Betul. dan juga kinzil. Mm -mm. Jadi lebih mudah untuk pengguna Muslim yakin dengan status halalnya. Ah, dan satu lagi ya Siti. Kolagen yeah. bersumberkan laut ini kurang risiko membawa penyakit. Ah, berbanding dengan haiwan darat Betul. yang mungkin terdedah kepada penyakit seperti lembu gila. Mm -hmm. Ataupun bovin spongiform ensefalopati ataupun nama ringkasnya adalah BSE. Saya. Ya. Yeah. Okey, menarik sangat. Banyak kita nak sembangkan lagi selepas ini. Ikim FM. bercakap tentang halal analisis ni kebanyakannya orang tak kira sama ada dia muslim atau non muslim bila kata halal analisis ataupun testing halal ini yang dihantar ke mamal biasanya orang hanya cukup nampak nak test ada babi ke tak ada babi ataupun alkohol saja biasanya ha. orang hendak apa rancangan halal professional setiap hari rabu pada jam 3.10 petang halal professional satu kerjaya prestige dan global. Eksklusif hanya di Ikimafan, inspirasi utama anda. Ikimafan, inspirasi utama anda. Ikim FM, buat yang baru je ikuti kami di radio maupun yang tonton kami di AB Live dan ini di perkataan Ikim FM tu kita bersama untuk rancangan halal profesional sembang-sembang tentang tajuk menarik iaitu tentang collagen marine, sumber halal dan mesra alam untuk kesihatan. Okey, Dr. Farah. Okey. Ada ke tidak, eh? benar ke tidak, ia ya ke tidak ah bahawa tiada kolagen yang dihasilkan daripada tumbuhan termasuk tumbuhan merin ah? dan mengapa perkara ini berlaku? Hmm, Dr. Farah. Ah, itu satu persoalan yang sangat baik Siti. Terima kasih. Ah, sebenarnya tiada kolagen yang dihasilkan daripada tumbuhan. Ah, termasuklah tumbuhan marin seperti rumput laut dan juga alga. Ini kerana uh, kolagen adalah protein struktur yang dihasilkan oleh haiwan, bukannya tumbuhan. Mm -hmm. Dalam haiwan, kolagen banyak terdapat dalam kulit, tulang, rawan dan tendon dan ia berfungsi untuk memberi keanjalan, kekuatan dan sokongan kepada tisu-tisu ini. Saya. Aa, macam mana pula dengan tumbuhan? Hmm. Tumbuhan juga dia ada mempunyai struktur sokongan yang kuat juga. Tetapi bahan-bahan uh, yang menyokong di dalam tisu tumbuhan ini adalah seperti pektin, mm -hmm. selulosa dan lignin. Dan ah uh, pektin, selulosa dan lignin ini bukanlah kolagen. Ah, uh, uh, oleh itu dari sudut, sudut sains, uh -huh. kita tak boleh kata tumbuhan menghasilkan kolagen. Ah, uh, uh -huh. kalau kalau kita perasan ya Siti, dalam uh -huh. industri hari ini, um uh, bila kita bercakap tentang kolagen yang digunakan pakai dalam produk makanan tambahan, uh -huh. kosmetik, uh -huh. farmaseutika, uh -huh. uh, sumber kolagennya adalah sepenuhnya daripada haiwan. Untuk kolagen marine, ia biasanya uh -huh. diperoleh daripada ikan. Uh, seperti kulit ikan, sisi ikan ataupun daripada krustasia seperti udang dan juga ketam. Uh, namun begitu, pengguna pada hari ini perlu sangatlah berhati-hati dalam memilih uh -huh. uh, produk kolagen kerana kini terdapat banyak produk di pasaran yang membuat tuntutan uh -huh. seperti kolagen tumbuhan ataupun kolagen dari tumbuhan marin saya. Ah, hakikatnya ini adalah satu istilah yang mengelirukan ya. ataupun kita namakan dia sebagai misleading mm -hmm. dari dari sudut saintifik. Aa, kerana tumbuhan sememangnya tidak menghasilkan kolagen. sebaliknya kan, apa yang mungkin dimaksudkan oleh produk-produk tersebut ialah ekstrak daripada tumbuhan yang mengandungi bahan aktif yang boleh membantu merangsang penghasilan kolagen dalam badan. Saya. Seperti bahan-bahan yang mengandungi antioksidan, mhm. Mm uh, ekstrak uh, uh, tumbuhan yang mengandungi vitamin C tetapi bukanlah kolagen itu sendiri. Ah, ah maksudnya uh, bahan-bahan tersebut mm -hmm. membantu badan kita untuk menghasilkan kolagen. Saya. Ah. okay. Hmm. Justeru, ya pengguna muslim khususnya perlu lebih peka dan teliti pastikan produk collagen yang diberi jelas menyatakan sumber haiwan dan pilihlah produk yang mempunyai pengesahan halal daripada badan yang berautoriti. Yeah. Uh, untuk memastikan bahawa produk itu benar-benar bersesuaian dengan keperluan syariah. Saya. Hmm. Uh, jadi jangan main sebarang beli je, sebarang makan je kolagen. Asal kolagen je terus makan. Uh, kena tengok dulu hak sumbernya daripada mana kan. Supaya yeah. kita dapat benar-benar mm, mm manfaat kolagen yang betul-betul tepatlah. Uh, ya, yeah, benar Siti. Saya. Okey Dr. Farah, macam mana pula kolagen marine ya digunakan dalam aplikasi macam pharmaceutical dan juga kosmetik dan apa manfaat ataupun kebaikan kesihatan yang boleh kita peroleh daripada penggunaannya. Okey Siti, um, dalam bidang kosmetik contohnya ya, kolagen mm -hmm. merin menjadi bahan utama dalam banyak produk penjagaan kulit. Mm -hmm. Contohnya seperti krim anti penuaan, mm -hmm. serum wajah ataupun toping muka ataupun facial mask mm -hmm. yang kita selalu pakai tu mm -hmm. uh, ini kerana sifat kolagen yang mampu mem membantu meningkatkan keanjalan kulit saya uh, mengurangkan garis-garis halus dan membantu kelihatan kulit kita kelihatan anjal dan juga berseri ya. uh, bukan itu saja kolagen marin juga sering digunakan dalam suplemen diet Uh, biasanya dalam bentuk kapsul serbuk ataupun minuman. Yeah. Uh, untuk menyokong kesihatan kulit, rambut dan kuku dari dalam. Oh. Uh, dalam uh, kalau dalam industri farmaseutikal pula ya. Aa uh. kolagen uh, merin ini memainkan peranan dalam kejuruteraan tisu ataupun tisu engineering uh, dan juga produk penyembuhan luka. Ah uh, ini ini kerana apa ya, Siti? Ya. Yeah. Um kolagen ni dia mempunyai keupayaan semula jadi mm -hmm. untuk mempercepat proses regenerasi tisu. Ah okay. uh, menjadikannya sangat uh, berguna untuk merawat luka kesan terbakar, mm -hmm. al kulit dan juga ke, kecederaan pada tisu lembut. Saya. Ha uh, dan juga kan kolagen mm -hmm. ini Uh, kolagen merin juga banyak digunakan dalam uh, produk pemulihan sendi dan juga penyembuhan tulang. Ah. Uh, contohnya seperti dalam rawatan mm -hmm. uh, masalah sendi seperti osteoarthritis. Okay. Uh, salah satu sebab ya mm -hmm. uh, kenapa kolagen merin begitu digemari adalah kerana sifatnya yang mudah diserap oleh badan. Uh, ah. Disebabkan kerana struktur molekulnya lebih kecil berbanding dengan kolagen haiwan. Okay. Uh, jadinya kan uh, uh, Ini menjadikan kolagen merin ni uh -huh. Bukan sahaja berkesan dalam memperbaiki kesihatan tisu badan uh -huh. Secara keseluruhan juga uh. ah. Secara ringkasnya ya uh, Penggunaan kolagen merin dalam kedua-dua bidang ini Kosmetik dan juga farmacetika Bukan sahaja membantu untuk mencantikkan kulit Tetapi juga menyokong kesihatan dalaman hm uh -huh. mempercepat proses penyembuhan Sayang. dan juga membantu mengekalkan fungsi tisu-tisu penting dalam badan kita. Ah uh -huh. uh, itu dia Siti. Saya ah uh, ya. menarik sangat. Okey, saya difahamkan kalau daripada umur baby kosong uh, kosong hari sampailah dia uh, mungkin um, sampai 20 tahun ke? Ah uh, masa tu kolagen sangat banyak dalam badan ya. Ya. Yeah. Bila dia, dia mengurang bila 20 tahun dan ke atas. Dia dah mula merosot. Merosot Sedikit yeah? demi sedikit. sedikit. Yeah. Aa, jadi kita kena memang kena top up lah sendiri kan. Ya yeah, kena Aa, top up Siti. Saya. Okey. Lagi tersembang tentang tajuk ni. Pendengar tu lama lagi nak tahu tentang kolagen ni. Eh? AKMFM. Ciri-ciri utama yang berkaitan dengan pertanian satu perniagaan ini adalah pengeluaran untuk keuntungan. Dengan oh, pengeluaran pengeluaran. kita fikir kita nak kena menanam dan sebagainya. Sebenarnya industri herba ni luas sebenarnya. Ia dari orang kata apa dari ladang ke meja makan. Ikuti rancangan agrobusiness setiap hari Khamis pada jam 3.10 minit petang. Teruslah bertani untuk manfaat dunia. Eksklusif hanya di Ikim FM. bersama saya Siti Rohani Surani setiap hari Isnin hingga Jumaat menerusi segmen Inspirasi Jiwa pada jam 1.30 hari hingga 4 petang antara rancangan menarik menanti anda Dapur Kita okay, Sampai dia pekat Bual well, bicara buku ikim Cinta Palestin. Palestin diperintah oleh mandat Richard. Halal profesional Kemudian mungkin kita Ya dari orang kata Dan Mutiara Hadis membaca hadis ini Beliau akan Inspirasi jiwa Membangun jiwa anda Hanya di Mungkin Afan Kim FM, Ok, Mafam. Kita masih lagi bersama dengan Dr. Farah di Kunti Sani ini simbang-simbang tentang tajuk Collagen Marine. Nah, okay, kita dah sembang panjang juga tadi tentang sumber collagen dan bagaimana uh, collagen ni uh, penting untuk kita bezakan sumbernya sebab uh, kadar penyerapannya tak sama kan terhadap uh, badan kita. Dan kita pun dah tahu apa manfaat collagen ni. Okey Dr. Um, Kolagen merin yang doktor sebutkan tadi ya, eh? doktor sebut tadi kolagen merin ni lebih mesra alam berbanding dengan sumber lain. Jadi boleh tak doktor terangkan sikit teknik terkini ah, yang digunakan untuk mengekstrak kolagen ni dengan lebih efisien dan selamat untuk alam sekitar dan hasilnya terjaga. Itu saya tambah tu, doktor Farah. Ah baik Siti. Saya. Okay, jadi bila kita sebut uh, berkenaan dengan pengekstrakan kolagen yeah. marine, merin, okay. teknik biasa yang kita gunakan adalah guna asid yeah. enzim dan juga teknik ultrasound okay. ya? tapi sekarang kita dah ada teknik baru mm. yang lebih mesra alam dan lebih selamat untuk alam sekitar okay. Okay? Uh, kita kena faham satu perkara cabaran besar dalam pengesrakan kolagen ni adalah untuk pastikan prosesnya tidak beri impak negatif pada alam sekitar Mm -hmm. Jadi baru-baru ini ya, okay. banyak inovasi yang muncul bagi pengekstrakan kolagen marin mm -hmm. dan fokus utamanya adalah untuk menggunakan kaedah yang lebih hijau. Ah, ah. salah satu teknik yang semakin popular adalah ekstraksi fluorida supercritical ataupun dalam bahasa Inggerisnya supercritical fluid extraction. Okay, go green lah ni. Ah, go green. Okay. Ya. Kaedah ni dia menggunakan gas yang bertekanan tinggi untuk mengekstrak kolagen tanpa ah. guna bahan kimia berbahaya. Ah. Ah, dan uh, kaedah ini, dia semakin mendapat perhatian mm -hmm. uh, kerana dia lebih selamat dan juga mesra alam. Mm -hmm. okay. Selain daripada kaedah yang saya sebutkan sebentar tadi, ada lagi satu kaedah iaitu um, extrusion hydro extraction dan juga deep eutectic solvent extraction yang makin mendapat tempat Uh, kaedah kaedah ini menggunakan pelarut semula jadi. Yang hmm. macam tadi dia guna gas je. Aha. Tapi ni dia ada guna pelarut semula jadi okay. untuk mengekstrak kolagen dengan lebih efisien mm -hmm. sambil mengurangkan pencemaran. Uh, dengan teknik-teknik ini kita dapat hasilkan lebih banyak kolagen yang berkualiti. Mm -hmm. Tapi dalam masa yang sama impak negatif terhadap alam sekitar lebih rendah. Saya. Uh, ini menjadikan pilihan yang lebih lestari dan juga lebih selamat. Mm -hmm. Okey. Um Secara keseluruhan, apa yang saya boleh katakan, teknologi-teknologi baru ini untuk pengisahkan kolagen, merin semakin mesra alam dan lebih efisien. Mm -hmm. Membantu kita menghasilkan produk yang lebih baik tanpa memberi kesan yang buruk kepada planet kita. Sayang. Ah. Mm. Jadinya, secara uh, kesimpulannya, kita boleh katakan bahawa kolagen uh, marin ini uh, bukan sahaja halal dan juga mesra alam, mm -hmm. tetapi juga memberi banyak manfaat kepada kesihatan dari segi penjagaan kulit sehinggalah kepada regenerasi tisu, mm -hmm. penghasilan tisu baru. Oh, yeah. Penting untuk kita faham bahawasanya tiada uh, kolagen yang dihasilkan oleh tumbuhan, termasuklah tumbuhan merin seperti alga. Mm. Uh, jadi ini jelas menunjukkan perbezaan antara sumber-sumber kolagen dan mengapa kita perlu pilih kolagen yang tepat utamanya untuk aplikasi halal dan berkesan. Mm -hmm. uh, jadi kan uh, fakta pentingnya ialah tumbuhan tidak menghasilkan kolagen. Kolagen hanya dihasilkan oleh haiwan melalui mm -hmm. sel khusus yang dinamakan fibroblast iaitu sel yang terdapat dalam tisu penghubung seperti kulit, tendon dan juga ligamen. Mm -hmm. Sel tumbuhan tidak mengandungi fibroblast dan mereka tidak memiliki gen atau sistem biosintesis yang diperlukan untuk menghasilkan kolagen. Mm -hmm. Maka tumbuhan tidak menghasilkan kolagen secara semula jadi. Saya. Ah, ya. Yeah. Yeah. Okey. Okey, itu fakta mm -hmm. penting yang harus kita tahu yeah. tentang kolagen. Ha. Yeah. Ah. <laughs> Baik, ada yang kata kolagen ni um, ialah sebab orang tahu um, manfaat kolagen jadi dia makan banyak-banyak. Dia makan banyak-banyak pun kadang membazir. Dia, dia ada dos tertentu kan, doktor? Bukan yeah, boleh main, dia tak boleh lebih pun. Ah dia ada dos yang tertentu. Yeah. Biasanya pada sachet ataupun produk-produk tu dah dinyatakanlah berapa dos yang perlu diambil pada peringkat awal dan yeah. untuk yang Sambungannya berapa hmm. pula Biasanya dosnya akan berkurang Aa, hmm. saya. baik Kalau makan lebih pun Takut buang macam tu je kan Aa, Membazir je Badan ha, dia ada dos tertentu yang Dia boleh terima dalam satu hari tu yeah. Makan banyak-banyak satu satu botol besar pun kan Dia akan buang macam tu je membazir ha. Jadi penting sangat Untuk kita ketahui tentang kolagen Dan juga manfaatnya untuk kesihatan Dan juga untuk alam sekitar ha. Jadi um, doktor Apa kesimpulannya tentang tajuk kita ni kesimpulannya Siti ya. Ah, yeah. seperti mana yang saya maklumkan tadi, mm -hmm. kita selaku pengguna kita perlulah berhati-hati ya yeah. dalam memilih produk, -produk kolagen mm -hmm. kerana terdapat di pasaran produk-produk yang misleading menyatakan kolagen daripada tumbuhan mm -hmm. ya. Ya yeah, ramai ingat alga. Ya alga ya. Betul. Ramai ingat alga. Um. Terutama tuk, uh, tuk sekali walaupun dia adalah tumbuhan laut ya. Yeah. Tumbuhan Nak. laut uh, by, uh, tumbuhan je dia, dia memang tak ada menghasilkan kolagen. Saya asalkan uh. tumbuhan tak kisah duduk di dalam laut ke di darat ke semua yeah. tidak menghasilkan uh, collagen. kolagen. Tidak, tidak menghasilkan kolagen lah. Uh, jadinya kita selaku pengguna perlulah peka eh dan yeah. berhati-hatilah dengan statement-statement uh, tersebut. Saya. Yeah. Jadi yang menghasilkan kolagen ialah hai, hanya haiwan sahaja mm -hmm. sama ada haiwan di lautan itu kita sebut istilahnya collagen marine daripada udang, ketam dan ikan ataupun daripada haiwan darat macam yang disebut tadi lembu, kambing kan? Yeah, uh, ataupun babi kan? Uh. Jadi mm, itu penting untuk kita ketahui kolagen ni asalnya daripada mana dan juga yang mana yang paling elok untuk kita ambil. Baik doktor, terima kasih banyak-banyak berkongsi dengan saya tentang tajuk hari ini kolagen marine sumber halal dan mesra alam untuk kesihatan dan DIPPH, di IPPH di Institut Penyelidikan Produk Halal UPM katanya ada apa ada acara ada program yang nak dilangsungkan oh. tu. Oh. Ya Siti, oh. ini saya berkongsi kepada pendengar semua ya. Hmm. Kami di IPPH ya akan mengadakan uh, satu conference Uh, yang kita namakan sebagai Malaysia International Halal Research and Education Conference okay. Mirec okay. 2025 yang bakal diadakan pada 19 sehingga 22 September 2025 okay. um, di Everly di, di Everly Putrajaya ha, hotel. Okay. Uh, jadi pendaftaran uh, early bird sehingga 30 Mei ini uh -huh. uh, sehingga 30 Mei 2025. Jadi pada conference persidangan kali ni ya kami akan membincangkan mengenai inovasi halal dalam pelbagai sektor okay. seperti kesihatan, pemprosesan makanan, um, uh, pengesahan uh, sorry uh, pengesahan halal, ya okay. yeah, halal authentication mm -hmm. dan juga hinggalah kepada teknologi hmm. seperti AI dan IoT untuk um, apa pemantauan halal, ah hmm. uh, untuk pemantauan halal. Jadinya uh, saya ingin menjemput uh, semua uh, untuk Menyertai conference uh, pro, uh, anjuran produk uh, Institut Pendidikan Produk Halal ini. Maklumat lanjut boleh didapati uh, di website Mihrec 2025. Jadi jangan lepaskan peluang untuk menjadi sebahagian daripada Mihrec 2025. Saya hmm. baik jangan lupa untuk menyertainya bagi yang berminat sebab penting kan kita nak dengar benda-benda macam ni walaupun bukan bidang tak ada mengena dengan bidang halal apa salahnya uh, tambah ilmu pengetahuan betul tak doktor? Ya Siti. Ya, saya terbuka pada semua eh. Ya, terbuka kepada semua. Uh, yang paling Aa. saya rasa yang menarik dekat kita punya conference ni kita akan membawa uh, beberapa keynote speaker yang unggul lah untuk uh, utama dalam bidang pemeriksaan makanan. Saya. Ya, dan juga dari daripada bidang hari ni kan teknologi AI dan IOT. Mm -hmm. uh, jadi kita akan membincangkan bagaimana uh, AI dan IOT ni berkaitan. Uh, boleh membantu dalam pemantauan halal Saya hmm. ha, Sangat membantu ha, Jadi kenalah ikuti Konferensi yang akan berlangsung Bagi yang berminat Untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi Apapun terima kasih tetamu saya Yang berkongsi tentang tajuk kita hari ini Menarik sangat Terima kasih Dr. Farah uh, Terima kasih Abdullah. juga pada Siti Kerana menjemput saya Sama-sama Dr. Farah merupakan pegawai penyelidik Dari IPPH Iaitu ringkasan kepada Institut Penyelidikan Produk Halal Universiti Putra Malaysia UPM Terima kasih penonton ikut diskusi kita. Moga ada manfaatnya. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Ikim FM.